Sri Lanka hari ini berdepan dengan krisis ekonomi yang sukar dan berada dalam jurang yang sangat dalam. Negara tersebut berhadapan dengan kejatuhan nilai mata wang, kegagalan membayar hutang, kekurangan bekalan bahan api, elektrik, makanan dan perubatan. Bermula dengan krisis ekonomi, kini menjadi krisis kemanusiaan. Rakyat Sri Lanka berhadapan kelaparan yang menuju kebeluran sudah hilang sabar lalu keluar di atas jalan raya menuntut pembaharuan politik dan ekonomi. Kediaman dan premis perniagaan milik beberapa ahli politik dari parti pemerintah turut dibakar oleh penunjuk perasaan yang marah dengan krisis ekonomi terburuk Sri Lanka sejak kemerdekaan negara itu pada tahun 1948. Sehingga hari ini, sudah 2 kali Presiden Sri Lanka mengisytiharkan darurat dalam tempoh 5 minggu. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana krisis ekonomi di Sri Lanka boleh berlaku. Teruskan menonton. Krisis Sri Lanka bermula dengan pandemik COVID-19 dan tindakan kerajaan mengharapkan import baja tanaman bukan organik pada tahun 2021. Kedua-dua ini memberi kesan kepada sektor pengeluaran makanan negara tersebut sekaligus menyebabkan mereka berhadapan krisis makanan. Pandemik COVID-19 juga menjejaskan Sri Lanka yang pendapatan utamanya bergantung kepada industri pelancongan. Apabila tiada pelancong, Sri Lanka berdepan kekurangan pertukaran mata wang asing. Ini mengakibatkan kejatuhan nilai mata wang rupi Sri Lanka berbanding dolar Amerika Syarikat sehingga 32% sejak awal tahun. Ia menjadikannya mata wang dengan prestasi paling teruk di dunia sekaligus menjejaskan keseluruhan ekosistem ekonomi negara tersebut. Sri Lanka bergantung kepada import bahan api dan makanan bagi menampung keperluan rakyatnya. Kejatuhan mata wang yang teruk menyebabkan Sri Lanka tidak mampu membiayai import barangan keperluan rakyat seperti elektrik, gas memasak dan makanan. Apabila barangan keperluan dibawa masuk, harga telah meningkat berkali ganda menyebabkan majoriti rakyat tidak mampu untuk membelinya. Sri Lanka kini diambang kekurangan makanan dan berkemungkinan lebih buruk lagi iaitu kebeluran. Sri Lanka menuju kebankrapan. Kerajaan Sri Lanka telah mengisytiharkan pergantungan sementara terhadap semua pembayaran balik hutang luar negaranya dengan mendakwa ia tidak lagi dapat memenuhi obligasinya berikutan keadaan kewangan yang semakin teruk akibat kejutan faktor-faktor luaran dan domestik. Penggantungan sementara itu dibuat selepas krisis ekonomi melanda negara berkenaan sejak beberapa tahun lalu sehingga mengakibatkan jadual pembayaran hutang luar negara berjumlah 7 bilion US dolar tidak dapat dibuat selepas mengalami kehabisan pertukaran asing untuk mengimport barangan yang sangat diperlukan. Sejak kemerdekaannya pada tahun 1948 daripada British, Sri Lanka telah mengekalkan rekod pembayaran hutang luar negaranya yang bersih. Namun, berikutan perkembangan politik dan masalah kesihatan global seperti pandemik COVID-19 dan perang Ukraine, ia telah melemahkan kedudukan belanjawan negara berkenaan. Konflik Rusia dan Ukraine telah meningkatkan harga petrol dan gas dan ini sekaligus memberi beban besar kepada pengguna dan juga usahawan atau pengilang, termasuklah Sri Lanka yang sebelum ini memang bergantung kepada import bahan api dan makanan. Masalah pentadbiran. Ramai ahli ekonomi Sri Lanka berpendapat bahawa krisis ekonomi di negara itu telah diburukkan lagi dengan salah urus pentadbiran kerajaan dan pinjaman wang yang terkumpul sejak bertahun-tahun. Baru-baru ini, Presiden negara itu menyatakan krisis pertukaran asing adalah punca kepada isu semasa. Sambil menambah, beliau sedar tentang kesukaran yang dihadapi oleh orang ramai yang beratur panjang untuk membeli barangan keperluan. Rizab asing Sri Lanka yang berjumlah 7.5 bilion US dolar semasa Mahinda Rajapaksa iaitu abang kepada Gotabaya mengambil alih jawatan Perdana Menteri pada November 2019 turun kepada 2.3 bilion US dolar pada akhir Februari lalu. Sebelum ini, Sri Lanka terpaksa melaksanakan larangan meluas ke atas pembelian barangan import pada Mac 2020 dalam usaha untuk menyelamatkan mata wang asing yang diperlukan bagi membayar balik pembayaran hutangnya hampir 7 bilion US dolar tahun ini mengikut jadual. Krisis ekonomi di negara itu diburukkan lagi dengan kesan perang Ukraine. Ini adalah kerana sektor pelancongan negara tersebut telah dibelenggu oleh kemerosotan pelancong asing sebelum ini. Ia bermula dengan perang saudara melibatkan kumpulan Harimau Pembebasan Tambih Ilm LTTE dan COVID-19. Namun pasca pemulihan selepas pandemik itu bermula lewat pada tahun lalu dengan hampir 100,000 pelancong datang pada Februari lepas. Selain itu, salah urus ekonomi oleh kerajaan yang seterusnya menyebabkan pertumbuhan ekonomi Sri Lanka menjadi lembap termasuk pengeluaran makanan juga menjadi punca utama kepada krisis yang berlaku di negara itu pada hari ini. Ekonomi mereka masih bergantung kepada teh, pelancongan dan kelapa tanpa kepelbagaian yang dinamik.
Kerajaan Sri Lanka juga tidak merujuk kepada tabung kewangan antarabangsa IMF untuk bantuan permulaan sebelum krisis menjadi tragedi yang lebih teruk. Infrastruktur mega yang dibina di atas hutang dengan China bukan sahaja menghaki sumber domestik tetapi menyebabkan krisis kekurangan mata wang asing dan hutang jangka masa panjang dengan China yang besar. IMF pada awal Mac lalu mengunjurkan hutang kerajaan Sri Lanka setakat 2021 meningkat kepada 119% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK berbanding 94% pada tahun 2019. Polisi kerajaan yang gagal. Salah satu punca kepada krisis ekonomi yang berlaku di Sri Lanka adalah disebabkan kegagalan polisi kerajaan. Kerajaan Sri Lanka serta-merta melaksanakan polisi beralih kepada pertanian organik dengan melarang import baja yang bukan organik dan bahan kimia pertanian pada tahun 2021. Polisi yang dijalankan secara tergesa-gesa ini menyebabkan pengeluaran beras yang merupakan makanan ruji negara menurun sebanyak 14% kerana hasil padi berkurangan daripada 3.38 tan kepada 2.92 tan. Penurunan pengeluaran beras tempatan mendorong negara mengimport daripada India, Bangladesh dan Myanmar pada paras lebih tinggi daripada kos mengimport baja dan kimia. Pertanian organik tidak dapat menjamin sekuriti makanan negara ini. Harga makanan naik 30%. Krisis ekonomi itu turut menjejaskan penduduk di negara berkenaan apabila data rasmi terkini yang dikeluarkan baru-baru ini menunjukkan inflasi mencecah sebanyak 18.7% pada Mac lalu dengan harga makanan melonjak naik kepada 30.1%. Barisan panjang orang ramai yang beratur untuk membeli petrol dan minyak tanah manakala sekurang-kurangnya 2 orang maut ketika menunggu dalam barisan untuk mendapatkan bahan api. Perdana Menteri Sri Lanka sebelum ini pernah menggesa penduduk supaya memainkan peranan mereka dengan menjimatkan penggunaan tenaga import untuk membantu pihak berkuasa menguruskan rizal pertukaran asing yang terhad. Kekurangan diesel amat ketara sehingga mencetuskan kemarahan di seluruh negara, manakala pihak pembekal elektrik pula terpaksa menguatkuasakan pemotongan elektrik sebanyak 13 jam setiap hari baru-baru ini kerana ia tidak mempunyai bekalan bahan bakar tersebut. Beberapa hospital kerajaan pula menghadapi kekurangan ubat yang digunakan untuk menyelamatkan nyawa telah bertindak menghentikan pembedahan rutin. Usaha kerajaan Sri Lanka. Bagaimanapun, kerajaan telah menyatakan bahawa mereka sedang mencari wang bagi menyelamatkan keadaan di negara itu, termasuk memohon pinjaman daripada tabung kewangan antarabangsa sambil meminta lebih banyak hutang daripada India dan China. Berikutan krisis ekonomi itu yang masih belum menemui jalan penyelesaian, ramai penduduk termasuk aktivis parti pembangkang melakukan protes bagi menuntut Presiden dan Perdana Menteri meletakkan jawatan kerana gagal menangani masalah ekonomi negara. Kesimpulannya, krisis yang terjadi di Sri Lanka ini boleh dijadikan iktibar kepada banyak negara termasuklah Malaysia. Negara itu mengalami masalah struktur yang sangat meruncing dan ia tidak ditangani secara berkesan oleh kerajaan yang mengambil alih pentadbiran susulan amat khawatir kehilangan sokongan rakyat. Berbanding melaksanakan dasar sukar yang mampu memberi manfaat dalam jangka masa panjang, pemerintah baharu Sri Lanka memilih jalan popular yang lebih memihak kepada dasar meraih sokongan menjelang pilihan raya. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.